so taya sa kantikon yang ni gigven video na da alya nga taawak sungnal tamia hay jojo niya nga ibo yang nga to kurwati nga ha tak dia rasin skat na menu ya rasin jalde ke rasin bo ge ching nat kemen nimne ram garam masala yeram meat masala yimye chili powder ye chigini masala yarang ko ne jojo song angin Let's go. Let's move it to next one. Lock in. Kita mungkin jangan nak khabar kait dengan angin. Bijak pakai mak khabar yang berpuluh jauh tak kira lah deh. Jadi ini pun sahaja sudah pernah main. Cina kirim.
அமன் நாகத்தார் வத்னாங்கேன் சிக்கோ என்ஸ் காங்கப்பா தா ஆசா சிக் நம்குப்போம் தா அமன் நாம் மன்சோமா என்ஸ் காங்கப்பா சாம் உயா இச்சு வத்னாக்குகேன் ஆயில் நோக்பாதே Dia aku ada tu semua orang nak kabar kau esok ni rangan. Menaya ha? Tak apa nak minum min menaya ha? Yang awak menaya ha tak apa? Tak ada video dia san. Isu yang kau sakan jikalau macam ni lah.